ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله بشيرا ونذيرا بين يدي ساعه بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده اللهم صل وسلم على حبيبنا سيدنا رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره وولاه اما بعد فيا ايها الاخوه المؤمنون اوصيكم ونفسي بتقوى الله قال الله عز وجل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Marilah kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa Marilah kita mengingati pesanan Allah Azza wa Jal Agar kita mati di dalam keadaan menyerah diri kepadanya Antara sebesar-besar nikmat yang Allah subhanahu wa ta'ala limpahkan kepada kita hamba-hambanya melalui ajaran agamanya yang diturunkan kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah nikmat pengharapan ialah nikmat yang mana Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan kita ini selagi bernafas berputus asa daripada kurniaan dan pemberian serta keampunannya dijadikan bahawasanya kita ini sentiasa dibuka pintu yang seluas-luasnya untuk keampunan untuk mencari kurniaannya untuk meningkat daripada apa yang kita miliki melebihi daripada apa yang kita ada inilah nikmat yang besar yang menjadikan seorang Muslim itu sentiasa hidupnya mempunyai cita-cita dan harapan, sentiasa jiwanya menadah ke langit, mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala terus memberi dan memberi kepadanya, terus mengkurnia dan memberikan kurnia kepadanya, berhubung dengan keampunan. Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Qur'an Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz-dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim Maksudnya wahai Muhammad katakanlah yakni kepada hamba-hamba Allah Wahai hamba-hambaku, yakni hamba Allah. Jangan kamu berputus asa dengan rahmat Allah. Jangan kamu berputus asa, jangan kamu kecewa dengan diri kamu. Inna Allah yaghfirudz jami'a. Ah. Sesungguhnya Allah itu mengampunkan segala dosa. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dia melarang kita berputus asa bagi orang-orang yang berdosa. Sebesar mana pun dosa yang dilakukan oleh hamba. Pintu keampunan dan taubat sentiasa dibuka kepadanya. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, yang diriwayatkan oleh Al Imam Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut hadis hadis qudsi Allah menyatakan Ya bena Adam Innaka Ma da'autani wa rajautani Ghafartu ala ma fika Wala ubali Wahai hamba Wahai anak Adam Engkau itu Selagi mana engkau berdoa Dan meminta ampun Kepadaku Aku akan ampunkan engkau Sebanyak mana pun dosamu Aku tidak peduli Demikianlah besarnya rahmat Allah. Bahkan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari dan diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan daripada Tuhannya secara hadis qudsi di mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan aznama aznaba 'abdun dhanban seorang hamba telah melakukan dosa. Faqala Allahumma ghafir li zambi. Kemudian dia menyatakan, Ya Allah, ampunlah dosa aku. Faqala tabaraka wa ta'ala. Lalu Allah respon kepada perkataannya. Alima abdi anna lahu rabban yaghfiru zamba wa yaghfiru wa yakhudu bidzamba. Hamba ku itu tahu bahawasanya baginya itu Tuhan yang mengampunkan dosa dan mengambil tindakan ke atas dosa. Suma ada kemudian tidak lama kemudian dia mengulangi dosanya dalam dia bertaubat bersungguh bertaubat menjaga dirinya dia mengulangi dosanya kemudian dia berkata "i rabbi ighfirli dhanbi wahai tuhanku ampunilah dosa Faqala tabaraka wa ta'ala Maka Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan Abdi adnaba az ad ad zamban Fa'alima anna lahu rabban Yaghfiru zamba Wa ya'khudu bi zamba Hamba ku itu telah melakukan dosa lagi Dia tahu baginya Tuhan Yang mengampunkan dosa Dan mengambil tindakan kepada dosa Thumma ada fa'aznab Kemudian dia mengulangi dosanya Setelah dia bertaubat, bersungguh bertaubat, menjaga dirinya Tergelincir lagi dia Eh Rabbi, eh Ghafirli Zambi Wahai Tuhanku, ampunlah dosaku Faqala tabaraka wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan Abdi azdama zamban hamba ku buat dosa lagi, fa'alima anna lahu rabban yaghfiruz zamba wa ya'khudhu bidzham, tetapi dia tahu baginya Tuhan itu, Tuhan, yang mengampunkan dosa dan mengambil tindakan kepada dosa, dalam riwayat, kata Rawi, Ibnul A'la, la adri, aqala fi thalithati awirrabi'ati, if'al ma syi'ta qad ghafartu lak aku tak ingat kali yang ketiga ataupun keempat lalu nabi meriwayatkan tuhan menyatakan wahai hamba-ku buatlah apa yang kau mahu aku ampunkan dosamu hadis ni bukan menggalakkan orang buat dosa tetapi hadis ini menceritakan bahawa sayang rahmat tuhan tidak pernah putus bagi orang-orang yang benar-benar meminta keampunan kepada Allah dengan penyesalan yang sebenar kemudian dia melakukan dosa lagi tetap pintu taubat itu terbuka untuknya selagi mana dosanya itu tidak membabitkan kesalahannya dengan anak Adam yang lain melainkan jika dosanya membabitkan kesalahan dengan anak Adam yang lain maka tuhan mengampunkan dosa dia antara tuhan adapun antara dia dengan anak adam yang lain hendaklah dia meminta kemaafan dan penghalalan daripada mereka demikianlah agama ini memberikan pengharapan kepada manusia di dalam kehidupan dari segi rahmat agama memberikan makna supaya kita tidak berputus asa daripada rahmat dia mencari kurniaan Tuhan di dalam apa keadaan pun ramai manusia membunuh diri dan kecewa dengan kehidupannya pada hari ini dan sebelum daripada hari ini di negara-negara yang mewah kehidupannya dan di negara-negara yang kelihatan maju ramai orang yang membunuh diri kerana kecewa dengan kehidupan Agama datang melarang untuk kita kecewa dengan kehidupan. Su'udhan billah. Sangka buruk dengan Allah merupakan salah satu daripada dosa besar. Menyangka bahawa Allah tidak akan melepaskan kita dari kesusahan adalah merupakan dosa yang besar. Seseorang hendaklah mengharapkan dia mengharapkan kurnia Allah dalam apa keadaan hal. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibuli wal yu'minu bi la'allahum yarshudun hamba-hambaku bertanya engkau tentang sesungguhnya aku ini dekat Aku mendengar aku menyahut doa orang-orang yang berdoa kepadaku Hendaklah mereka menyahut seruanku dan beriman kepadaku. Mudah-mudahan mereka mendapat petunjuk. Tuhan menawarkan dalam segala keadaan puhullah kepadanya. Dia tidak pernah menutup pintu rahmatnya. Nabi Ya'qub AS di dalam surat Yusuf. Menghadapi satu cubaan yang hebat dalam hidupnya. Dia kehilangan anak yang dia sayang Puluh tahun lamanya Yusuf a.s Tetapi dia tidak pernah berhenti Memohon doa kepada Allah Supaya mengembalikan anaknya Ketika dia menyuruh putera-puteranya yang lain Pergi ke Mesir Mencari anaknya yang hilang itu Dia menyatakan Ya Bani Yazhabu Fatahassasu min Yusuf wa akhi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun Wahai anak-anakku pergilah cariah Yusuf dan saudaranya Janganlah kamu berputus asa dari kurniaan Allah dari rahmat Allah Sesungguhnya tidaklah berputus asa dari rahmat Allah itu melainkan kaum yang kafir orang beriman tidak pernah putus asa daripada berdoa dan mengharapkan kurniaan Allah dalam apa keadaan sekalipun pada hari Jumaat kita disunatkan membaca suratul kah seperti mana yang menjadi riwayat sebahagian riwayat walaupun ada perbincangan di kalangan ulama dalam hal itu di antara kelebihan suratul Kahf ia mengingatkan kita bahawa segala sistem alam ini dapat dinafikan dengan kudrat Tuhan jika Allah Subhanahu wa taala mengkandaki Di dalam suratul Kahf Allah menceritakan tentang bagaimana pemuda-pemuda yang cuba menyelamatkan diri daripada kekejaman pemerintah pada zamannya sehingga seakan-akan tidak ada jalan nak pergi ke mana-mana lagi id awal fidyati ilal kahf faqalu rabbana atina min ladunka rahmah wahayyi lana min amrina rashada ketika pemuda-pemuda itu pergi ke gua mereka menyatakan wahai Tuhan kami Datangkanlah kepada kami rahmatmu Dari sisimu rahmat Dan pemudahkanlah kami dalam urusan kami untuk menemui jalannya Allah mentakdirkan sesuatu yang luar biasa 300 tahun lamanya Mereka tidur di dalam gua Alam menyatakan mustahil Kehendak Allah mengatasi segala-galanya Kita membaca suratul kahf Cerita Musa dan Khidir mengatasi segala-gala kehendak alam. Kisah Zulkarnain mengatasi kehendak alam. Kerana sistem alam ini diciptakan oleh Allah dan apabila pencipta sistem itu mengkehendaki yang lain maka ia akan berlaku. Maka dengan itu kita disuruh sentiasa dalam apa keadaan walaupun mustahil pada sisi manusia. Tidak mustahil di sisi Allah. Jika kita benar-benar bertawakal kepadanya dan memohon pertolongan kepadanya. Agama juga mengajar supaya kita tidak berpuas hati dengan apa yang kita ada selagi kita tidak mencapai makam yang tertinggi di sisi Allah. Di dalam surah Yusuf, surah yusuf Allah menceritakan tentang pencapaian Nabi Yusuf daripada seorang yang dibuang di dalam perigi sehingga menjadi pemerintah negeri Mesir yang hebat pun begitu semua itu tidak memberi makna jika seseorang tidak mencapai makam yang paling tinggi yaitu menjadi orang yang saleh. Allah menceritakan tentang doa Nabi Yusuf Nabi Yusuf menyatakan Rabbi qad ataitani minal mulk Wa alam tani min ta'wil al ahadith. Fatir al samawati wal ar. Anta wali fi al dunya wal akhirah. Tawafni muslima. Wa al hikni bil salihin. Wahai Tuhan, Engkau telah mengurniakan kepadaku kerajaan dan mengajar kepadaku daripada penakwilan mimpi. Pencipta langit dan bumi. Engkaulah waliku Engkaulah pelindungku di dunia dan akhirat. matikanlah aku sebagai seorang Muslim dan masukkanlah aku di kalangan orang-orang yang saleh. Inilah kemuncak kepada kehidupan. Dengan itu seorang Muslim yang hidup di dalam dunia ini sentiasa tidak pernah berhenti memburu cita-citanya. Omar bin Abdul Aziz ketika dia menjadi khalifah dalam penuh keadaan kehebatannya pembantunya Raja bin Haywah satu hari datang kepadanya membeli kain yang dia minta untuk dijadikan pakaian kata Umar bin Abdul Aziz jayid laula annahu ghali, ghali thaman bagus tapi mahal kan ini padahal itu kan yang kain yang paling murah yang telah di, yang telah dibeli oleh pembantunya Raja bin Haywah pembantu penasihat Umar bin Abdul Aziz menangis kata Umar wa mayubakika ya Raja apakah yang menyebabkan engkau menangis katanya aku teringat semasa engkau menjadi gubernur dahulu aku pernah membelikan yang sangat mahal kepadamu engkau menyatakan jayid laula annahu rakhisus rakhisus samad Bagus tetapi dia mahal. bagus tetapi ia murah. Kain yang mahal engkau kata murah pada zaman engkau menjadi gubernur. Pada hari engkau menjadi khalifah, kain yang paling murah engkau menyatakan mahal. Kata Umar bin Abdul Ziyya Raja. Inna li nafsan tawwaqah. Kullama haqqat. Kullama haqqatu syai'an. Taqat ila ma fauqaha. Wahai Raja. Aku ini ada jiwa yang sentiasa ingin meningkat. Setiap kali aku mencapai sesuatu, dia inginkan lebih daripada itu. Aku ingin berkahwin dengan anak dengan sepupuku Fatimah binti Abdul Malik anak Khalifah. Aku berkahwin dengannya. Aku melihat kepada jawatan gubernur kemudian aku diberikannya. Aku lihat kepada jawatan khalifah aku diberi jawatan khalifah. Sekarang cita-citaku ialah an akuna min ahlil jannah aku berteringin untuk menjadi ahli syurga taqad nafsi ilal jannah sekarang jiwaku ingin menjadi ahli syurga dan aku berharap aku ingin aku dapat mencapai sidang jumaat yang dirahmati Allah inilah agama yang luas yang kita hidup di dalam daripada keampunan Tuhan kepada kurniaan-kurniaannya yang tidak berhenti seorang muslim tidak pernah berhenti daripada mencari cita-cita di dalam hidupnya untuk mencapai apa yang lebih baik yang Allah kurniakan kepada kita. Barakallahu <tuk> li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أما بعد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فيا عباد الله اتقوا الله واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه الكريم فقالوا فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقيه الصحابه اجمعين wa ani tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa radallahu anna ma'ahum ya akramal akramin Allahumma ghafir al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat Allahumma ayyid bi dawami at tawfiq wal hidayati was sihhati was salamati malikina ke bawah duli yang maha mulia tuanku sri paduka baginda yang di pertua agung Sultan Abdullah Riayud رعاية الدين المصطفى بالله شاه ابن المرهم سلطان حاج احمد شاه المستعين بالله وكذلك كبو هدولي اليسري Paduka Baginda رجب برمن سوريا agung اللهم احفظ علماءنا ووزراءنا وقضاتنا وعم وعماله ورعاياه من المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اجعل بلدنا ماليزيا آمنا مطمئنا سخاء رخاء دار عدل وإيمان وأمن وأمان وسائر بلاد المسلمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين وعلي كلمتك إلى يوم الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون